Ada yang kata cinta itu buta. Bagi aku, cinta tidak buta, bahkan cinta itu mencelikkan mata, membuka mata untuk melihat dunia dengan warna, membuka jiwa agar merindui syurga. Syurga yang aku rindukan itu ada syaratnya. Hendaklah aku mencintai yang layak untuk dicintai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada tanggal 5 Oktober 2010, lahirnya seorang putera yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada pasangan yang baru sahaja membina mahligai. Kini, beliau sedang berdiri di sini untuk memberi tentang sebuah novel yang bertajuk Ajari Aku Tentang Cinta Nukilan Adeline Roslan. Nama diberi Muhammad Akmal Syahazid bin Syahrudin dari tingkatan 3 dan sedang menuntut ilmu di SMK Agama Kerian Tahfiz Model Ulu Alba atau mudah dipanggil dengan nama Keris Timur. Kod sekolah ARA 3001. Sehingga hari ini, saya telah berjaya menghafaz 23 juzul Al-Quran dan berazam untuk menamatkan hafazan Al-Quran pada tahun ini dengan penuh cemerlangnya. Dalam sekian banyak karya yang diciptakan oleh Ustaz Adenin, saya mengangkat karya yang satu ini. Mengapa saya memilih karya ini? Kerana karya ini telah menarik minat saya sebagai seorang pembaca yang meminati aspek agama. Novel ini mempunyai 400 muka surat termasuk prolog dan epilog. Untuk pengetahuan semua, novel ini merupakan salah satu karyanya yang laris dalam jualan sehingga mencecah 450,000 naskah terjual. Sangat ramai yang meminati karyanya yang satu ini. Novel ini juga sangat bagus dibaca khususnya buat remaja yang meminat buat remaja yang menjalani kehidupan di universiti yang penuh dengan cabaran. Novel ini mengisahkan seorang lelaki yang bernama Ishak yang berusaha keluar dari kegelapan menuju cahaya, dari kehancuran menuju taubat nasuhah. Ketika Ishaq menemui cinta pertamanya iaitu Syarifah, namun cinta yang dipuja malah membawanya ke jurang penolakan yang memalukan. Dia ditolak dan dihina di depan umum sehingga Ishaq terjerumus ke dalam lubang depresi. Bahkan diuji pula dengan hubungan haram, LGBT dan pelbagai lagi ujian yang dihadapi oleh Ishak. Namun, pertemuan Ishak dengan seorang pendakwah muda yang karismatik bernama Ustaz Gucci telah mengubah telah mengubah hidup Ishak menjadi lebih baik daripada daripada harapan hijrah ke jalan yang benar. Pertemuan Ishak bermula apabila Ishak melayari Facebook dengan penuh putus asa dan buntu. Secara tiba-tiba, terlintas sebuah blog post di blog Ustaz Buci. Ishak mula suka membaca blog tersebut dan mula meminta nasihat daripada Ustaz Buci yang tidak mengenali dirinya secara, secara, peribadi. Soalan demi soalan, hari demi hari, tiada satu pun jawapan yang diberikan oleh Ustaz Puji. Ishak mula pasrah dan bersangka buruk terhadap Ustaz Puji pada awalnya. Namun, setelah Ustaz Puji membalas Soalan Ishak. Ishak mengamati respon Ustaz Kucing dengan penuh perhayatan sehingga menitiskan air matanya. Ishak mula sedar bahawa dia terlalu lama berada di lubang kemaksiatan dan dosa noda yang sangat teruk. Bahkan sekaligus terpedaya dengan godaan dunia demi membalas dendam. Walau bagaimanapun, dengan izin Allah SWT, Ishak telah kembali menjadi Ishak yang dulu. Isah yang, alim dan sering mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sungguh menyeramkan bagaimana hidayah dan taufik Allah berlaku. Satu saat sahaja boleh menjadi jahat, satu saat boleh menjadi baik semula. Sesungguhnya ketika saya membaca novel ini dengan penuh penghayatan dan menyayat hati saya sangat. Novel ini sangatlah menyayat hati saya dan air mata saya juga turut mengalir dengan deras. Itulah kisahnya secara ringkas. Secara konklusinya, banyak pengajaran yang saya perolehi daripada novel ini. Dengan susunan plot yang sungguh cantik dan mudah untuk difahami. Kesimpulannya, kita hendaklah berdoa agar Allah Subhanahuwataala menetapkan diri kita dalam Menetapkan diri kita agar sentiasa berada di jalan yang benar. Kita semua boleh mengamalkan satu doa yang terdapat di dalam surah Ali Imran ayat 8 yang berbunyi Wahai Tuhan kami, janganlah engkau memesongkan hati kami Limpah, Limpahkanlah rahmat dan sisi dari sisimu Sesungguhnya engkau jualah Tuhan yang maha melimpah-limpah pemberiannya Pesanan saya kepada anda, kuatkanlah diri dengan zikrullah agar Allah Subhanahu Wa Taala memelihara kita daripada terjebak dalam perkara kemaksiatan. Akhir sekali, memetik kata-kata Ustaz Adeniz Roslan. Moga terus istiqamah atas jalan hidayah hingga ke syurga. Sekian, wabilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.